kami dari Jabatan Teknologi Pembuatan Makanan ATBN Naka telah menghasilkan satu sistem bagi memantau suhu peti sejuk beku. Disebabkan terhasilnya sistem ini kerana kerap kali berlaku kerosakan pada bahan mentah ataupun produk yang telah kami hasilkan yang disimpan di dalam freezer tersebutlah apabila berlaku suhu yang tinggi. Bila mana berlaku suhu yang tinggi pada freezer, sudah tentu dia akan mengakibatkan kerosakan pada bahan yang telah disimpan dalam freezer tersebutlah. Jadi dengan adanya sistem ini, kami telah dapat menyelesaikan kerosakan ataupun kerugian yang telah berlaku pada freezer tersebutlah. Kami telah menjalankan gaji selidik di 5 buah bengkel selama tempoh gaji selidik ini. Didapati di bengkel hasilan daging merupakan peti sejuk yang mengalami suhu yang meningkat paling kerap. Jadi dengan itu kami mencipta satu sistem ini untuk dipasang pada freezer di bengkel hasilan daging tersebutlah. Hasil dapatan daripada sistem yang telah kami bangunkan ini, kami mendapati terbukti terdapat 3 kali peningkatan suhu pada freezer di bengkel hasilan daging. Dengan berlaku peningkatan suhu pada freezer tersebut, sistem kami telah menghantar mesej melalui GSM kepada telefon bimbit yang telah didaftarkan di atas sistem tersebutlah. Dengan itu, bila mana sistem telah menghantar mesej, kita dapat membuat tindakan pantas bagi menyelamatkan kerosakan produk tersebut. Sekarang ini kami akan menunjukkan fungsi sistem kami yang digandingkan dengan prototip peti sejuk ni lah. Okey, di mana sistem kami menggunakan Arduino Uno, di mana kami memasukkan program untuk mengawal untuk monitor suhu daripada peti sejuk dan mesej yang akan dihantar melalui GSM kepada telefon bimbit yang telah didaftarkan lah. Di sini kami ada door switch yang dipasang di pintu freezer. Bila mana pintu freezer itu terbuka, semestinya suhu akan drop. Bila suhu drop, sistem tak akan menghantar mesej kepada pengguna tersebut lah. Sebabnya bila kita buka pintu freezer ni, memang suhu dia akan drop lah. Sistem ni berfungsi menghantar mesej apabila pintu freezer ditutup dan door switch memang ditutup, tapi suhu freezer meningkat melebihi 15 darjah Celsius. Bila melebihi 15 darjah Celsius, sistem akan menghantar mesej kepada pengguna. Bila mana suhu freezer menunjukkan 16 darjah Celsius, maka sistem yang kami cipta tadi akan menghantar mesej kepada telefon bimbit melalui GSM tadilah, iaitu amaran bacaan suhu freezer bengkel daging melebihi 16 darjah Celsius. Jadi bila pengguna dapat mesej ni, dia boleh bertindaklah untuk mengubah ataupun mengambil tindakan bagi mengelakkan berlakunya kerosakan pada produk yang telah dihasilkan ataupun yang telah disimpan tadi. Okey, inilah sistem yang telah kami pasang di freezer di bengkel hasilan daging, di mana kita mempunyai port sensor untuk mengesan suhu bacaan freezer dan juga terdapat magnetic switch lah untuk mengesan sama ada pintu freezer dibuka ataupun ditutup. Jika pintu freezer ditutup dan port sensor mengesan suhu melebihi 15 degree, maka sistem ini akan menghantar pesanan ringkas kepada telefon bimbit lah.